Aktiviti viadah sekumpulan pelajar sekolah bertukar tragedi apabila seorang daripada mereka ditemui lemas di pusat pelancongan air terjun Kion Som Ina 6 di Kota Kinabalu pada Khamis 26 September. Dalam kejadian kira-kira 10 pagi itu, mangsa Hazlina Midon 14 tahun dikatakan berenang di kolam air terjun berkenaan sebelum disedari terapung tidak sedarkan diri. Rakan-rakan mangsa yang menyedari kejadian itu segera menarik mangsa keluar sebelum menghubungi pihak berkuasa untuk mendapatkan bantuan segera. Ketua Pusat Gerakan Operasi PGO Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sabah, Katizah Rahaban berkata, setibanya di lokasi kejadian, mangsa diberikan rawatan awal daripada pasukan paramedik Hospital Queen Elizabeth yang hadir memberi bantuan sebelum disahkan meninggal dunia.